Okay, ni mak tekan nak mic, okay? Channel dah buka, eh? Okay, ni adalah untuk tekan, okay? Jangan ubah-ubah channel. Tak ubah. Volume ni, okay, tak apa. Okay, testing, testing, 1, 2, 3, boleh dengar tak? Anik boleh dengar? Kita boleh dengar? Aku akan pasang. Bila lagu pasang, lagu Ena akan kita try, adik akan masuk dulu perlahan-lahan. Okay, dia akan masuk ikut muzik lah pelan-pelan lah. So, adik tabur macam tu lah. Mana ni dah naik daripada sana lah. Daripada sana. Masa ni belakang. Masa puan tu nak turun tu, dia orang kena pergi. Boleh tak? Pergi belakang sambut dia. Dua-dua. Dua-dua sekali. Okay, seorang pergi sana, seorang pergi sana. Ini masih dah lepas habis sana. Dia nak turun. Dia naik, dia orang dah letak nak turun benda tu kan. Dengan bakul ni sekali pegang. Bakul sekali lah. Okay, Ani tu Cik Rosli, eh. Okay, so model dua orang kat belakang, just macam macam you all macam bodyguard sebenarnya. So bila nak turun puan dia tak boleh salam dengan dengan lelaki. Okay. Tak payah salam dia, just tengok dia turun puan nak pakai dia. Okay. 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 Sampai depan, sampai depan. Sampai depan, okay. Tahan dia. Okay, ready ya. You tak payah cakap, pakai sikit. Mana depan, mana depan, mana depan, mana depan. Okay, kira, you kira. 3, 2, 1. Kanan ke? Okay, level 2 je. Okay, macam tu. Duduk belakang aku, sebelah tangan je. Okay. Jalan. Thank you, Jai, for... Eh, bila? Dah sampai? Mandy ada tak tahu, okay. Tak nampak tadi dia. Okay, nanti model ada kat sini, akan ada berbaris tau. Pegawai-pegawai di sini saja kat tadi. Awak, diorang mungkin sini lah. Jadi, dia boleh lalu, eh. Masuk! Memang kita tabur tengah? Haa? Memang tak tabur dah lah. Oh, okay. Oh, dia ke depan, eh? Imagine dia pun cakap-cakap, Zul. Bla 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 bla. Okey, dia dah habis cakap. Okay. Zul. Thank you.
Ah, sini dulu, semua sini semua dulu, nanti dulu. Syirah semua nanti dulu sini. Video. Okey, Cik Harriet sekarang semua ni tengah dia boleh buat sendiri ya.